Jam 8.15 malam 15 Disember, kita telah menangkap dua lelaki Cina berumur 35 dan 51 tahun di Petaling Jaya. Dan daripada mereka, kita telah merampas satu beg plastik warna putih dan mencumbai dadah ketamin agak banyak, anggaran berat 1,827 gram. Dan kedua-dua suspek tersebut positif dadah met. Ya. So, hasil suara siasat terhadap dua lelaki Cina yang baru ditangkap ini, pada jam 12.30 malam 16 Disember, kita telah menyerbu satu buah rumah di Jenjarum, Banting, Selangor. Dan di situ kita telah menjumpai dadah yang begitu banyak, dadah ketamin anggaran berat sebanyak 36,000 gram. So, sebelum itu, pada 15 Disember, hari sebelumnya, jam 8.50 malam, lebih kurang waktu yang sama tangkap dua lelaki Cina tadi, kita telah tangkap lagi seorang lelaki Cina berumur 44 tahun di Jalan Pil, Ceras. Kita tangkap dia dengan kereta, sebuah kereta beliau, dan di situ juga kita telah jumpa dadah MDMA anggaran berat sebanyak 5,253 gram dan 96 botol cecair dadah yang dicampur dengan MDMA yang tadi. So, keseluruhan tangkapan adalah seramai 7 orang sindiket ini, 4 lelaki Melayu dan 3 lelaki Cina. Mereka diriman sehingga 22 hari bulan Disember dan kitab siasatan dibuka di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya. Apabila soal siasat itu, kita telah dimaklumkan yang mereka telah berkecimpung dalam sindiket ini sebanyak 6 bulan. Dan keseluruhan rampasan dadah tadi boleh digunapakai oleh user dadah ini sebanyak 45,000 orang. So, nilai rampasan keseluruhannya sebanyak 3 hari kerja itu sebanyak RM2,495,740. Ya. Dan sitaan wang tunai sebanyak RM920. Jadi, nilai keseluruhan ada lebih kurang 2.5 juta.